Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terbaru pengumuman yang paling mengejutkan daripada Tun Dr. Mahathir Mohamad. Berita ini dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk DAP mahu jadikan Malaysia negara berbagai kaum dan sekular, kata Tun Mahathir. Berita penuh Shah Alam, DAP didakwa mahu menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara berbagai kaum dengan agama rasmi digantikan kepada sekular. Pengerusi Proklamasi Orang Melayu POM Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim terpaksa menuntut manifesto. Maafkan saya, terpaksa menurut manifesto DAP supaya parti itu tidak menarik diri daripada kerajaan hari ini. Katanya, ya, DAP cuma ada 4 menteri dalam kabinet, tetapi dalam kerajaan terdapat ahli DAP. Jika DAP tarik diri, kerajaan Anwar akan jatuh, kata Tun Mahathir. Sebab itu, katanya, Anwar terpaksa turut manifesto DAP, khusus menjadikan Tanah Melayu negara berbagai kaum dan agama rasmi Islam diganti dengan negara sekular, iaitu negara yang tak ada agama rasmi, kata Tun Mahathir. Tambahnya, sekiranya berlaku, maka tergugurlah keahlian Malaysia dalam OIC atau Pertubuhan Kerjasama Islam, katanya menerusi ciapan di laman Twitter pada Selasa. Sebelum ini, Ketua Penerangan UMNO Bukit Gelugor, Muhammad Huzaidi Muhammad Hussein dilaporkan mengingatkan bekas Perdana Menteri itu untuk berhenti daripada memainkan sentimen yang melibatkan perkauman. Tindakan veteran politik itu yang mendakwa DAP mempunyai pengaruh besar dalam pentadbiran Anwar seperti mempergunakan orang Melayu demi kepuasan sendiri. Dalam pada itu, Dr. Mahathir turut mempersoalkan dakwaan kerajaan yang menyatakan Malaysia adalah negara demokratik dan mempunyai kebebasan bersuara. Justru beliau mempersoalkan sama ada tindakannya mempertahankan peruntukan dalam perlembagaan Malaysia telah menyalahi undang-undang. Sebaliknya, bertentangan perlembagaan ialah mempromosi negara berbilang bangsa. Apakah kerajaan sekarang menolak the rule of law termasuk perlembagaan Malaysia yang tidak pernah menyebut Malaysia sebagai negara berbilang kaum, sebaliknya menekankan kemelayuan Malaysia, jelasnya lagi. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita ini sekali lagi dipetik dari sinarharian.com.my di mana Tun Dr. Mahathir tiba-tiba membuat satu lagi dakwaan yang amat berat kepada DAP. Apabila Tun Dr. Mahathir mengatakan DAP mahu jadikan Malaysia negara berbagai kaum dan sekular, itu kata Tun Dr. Mahathir Mohamad. Proklamasi Orang Melayu yang dipengerusikan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, beliau adalah pengerusi Proklamasi Orang Melayu yang mendakwa bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim terpaksa menurut manifesto DAP supaya parti itu tidak menarik diri daripada kerajaan pada hari ini. Kita jumpa lagi. Kita mendoakan semoga negara Malaysia akan terus aman dan damai. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita baru saja diterima.
Akhirnya, Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, menepati janjinya dan hasratnya serta visinya untuk memastikan negara Malaysia supaya bersih daripada segala salah laku, rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Baru saja diterima berita daripada bharian.com.my, Jabatan Immigration dan Jabatan Pendaftaran Negara disiasat, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Anwar Ibrahim mendedahkan bahawa Jabatan Immigration dan juga Jabatan Pendaftaran Negara sedang disiasat oleh pihak berkuasa berhubung amalan-amalan rasuah dan salah guna kuasa di dalam jabatan tersebut. Beliau menerima maklumat bahawa adanya terdapat unsur salah guna kuasa di JPN apabila proses untuk mendapatkan sijil warga negara dikenakan bayaran tertentu oleh mereka yang layak mendapat status kewarganegaraan. Katanya dalam kenyataan tersebut, nak beri satu maklumat. Semalam saya terima mungkin masih dalam siasatan di Jabatan Pendaftaran. Kita permudahkan orang yang layak mendapat status kewarganegaraan dan sebagainya untuk mendapatkan sijil itu dikenakan lagi bayaran. Tapi jumlahnya terlalu kecil. Harus ada tindakan yang keras dan tegas. Kalau tidak, dia merosakkan seluruh imej pentadbiran. Katanya pada satu perjumpaan bulanan, Perdana Menteri bersama dengan warga Jabatan Perdana Menteri di sini pada hari ini. Anwar menegaskan masih ada kelompok kecil dalam Jabatan Immigration yang masih selesa dengan sistem dan amalan yang lama yang mengaitkan mereka dengan perlakuan rasuah. Semalam sebelum sambut kepulangan agung, saya sempat ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA kerana ada sedikit sebanyak keributan kecil, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tambahnya lagi, tentunya saya lihat umpamanya semua kaunter immigration berfungsi. Maknanya majoriti kakitangan immigration menjalankan tugas dengan baik. Tetapi seperti mana juga kita sedar dan sering saya tegaskan, ada kumpulan kecil yang masih biasa dengan sistem dan amalan lama. Tambahnya lagi, saya percaya itu bidang kuasa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, yang harus bertindak. Selalu kita sebut kerana nilai setitik rosak. Maafkan saya, kerana nilai setitik rosak susu sebelanga, katanya. Dalam tinjauan di KLIA, Perdana Menteri turut mendapati hanya satu daripada tujuh mesin pengimbas Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM di Terminal 1 yang berfungsi. Saya Menteri Kewangan dan JKDM bawa saya. Tapi takkanlah nak tunggu Menteri turun baru tahu rosak. Ini ada kelemahan dari segi maklumat. Kerana kalau belanjanya hanya sekitar beberapa juta, kita boleh luluskan segera, katanya. Saya percaya SPRM tidak akan menyiasat kalau diluluskan segera kerana keadaan itu mendesak. Bayangkan saya dimaklumkan skena itu rosak sejak tahun lalu. Jadi hal begini, adakah nak salahkan pegawai di situ? Mungkin dia lapor, tapi ada sedikit kelemahan yang harus diperbaiki kerana kita mahu beri perkhidmatan terbaik, katanya. Anwar berkata kelemahan penyampaian maklumat di peringkat bawahan kepada pihak atasan juga perlu diperbaiki. Katanya, apakah dengan kelemahan ini, saya boleh secara umum menyerang kelemahan kastam? Saya tidak fikir wajar kerana secara umumnya fungsinya nyebai. Tapi hal-hal ini tidak boleh kita mungkin kebenarannya. Sebab itu kita kadang-kadang yang di atas harus turun dan terjun ke bawah untuk melihat sendiri kerana tidak boleh buat andaian semuanya baik. Tapi mestilah tujuannya baik untuk perbaiki. Bukan sekadar mencari salah ataupun mengecam, apalagi kalau diberi gambaran umum, katanya. Semalam dalam lawatan mengejut ke KLIA, Anwar memberi jaminan siasatan rapi akan dibuat terhadap isu membangkitkan kakitangan immigration di KLIA, khususnya dakwaan wujud salah laku dan amalan rasuah.
Perdana Menteri berkata secara umumnya penugasan kakitangan Jabatan Imigresen itu di pintu masuk utama negara itu berjalan dengan baik dan agensi itu juga memberi respon sangat baik dan positif terutama terkait perkara berbangkit sejak beberapa hari yang lalu. Pada beberapa hari yang lalu, tular gambar dan laporan berita yang mendakwa Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Dato' Seri Tiong King Sing campur tangan dalam urusan melepaskan seorang pelancong dari China kerana ia dinafikan ahli, namun ia dinafikan oleh ahli Parlimen Bintulu itu. King Sing sebaliknya mendakwa wujud amalan salah guna kuasa dan rasuah membabitkan sebilangan kakitangan Jabatan Imigresen yang bertugas di pintu masuk utama negara itu sehingga mengundang beberapa kenyataan penafian daripada kesatuan dan kakitangan yang mewakili agensi berkenaan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita ini dipetik daripada biharian.com.my bertarikh 3 Julai 2023. Bertajuk Jabatan Imigresen dan Jabatan Pendaftaran Negara disiasat, kata Anwar. Kita jumpa lagi. Selamat petang Malaysia. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Berita terkini yang amat mengejutkan seluruh Malaysia. Anwar rela disiasat jika didapati terlibat rasuah. 30 Jun 2023 daripada sinarharian.com.my. Berita penuh permatang pau. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim bersedia untuk memberi kerjasama termasuklah untuk disiasat oleh mana-mana pihak berkuasa sekiranya beliau didapati terlibat dalam kes rasuah. Anwar berkata, selama 7 bulan diberikan amanah untuk mentadbir negara, tiada satu pun kepentingan pun diberikan kepada keluarganya. Kata Datuk Sri Anwar Ibrahim, kalau kata saya terlibat dalam kes rasuah, gunakan wang untuk mengayahkan Wan Azizah atau untuk Nurul Izzah dan anak-anak itu boleh bawa lapor kepada pihak berkuasa. Katanya ketika beliau berucap pada satu kenduri kurban di Masjid Jamek An-Nur di Gua Perahu di seberang perai tengah dekat sini. Pada masa yang sama, Anwar juga mengulangi kenyataan bahawa beliau tidak pernah berdendam dengan sesiapa serta tidak pernah mengarahkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM untuk menyiasat mana-mana individu yang terpalit dengan kes rasuah pada ketika ini. Sesiapa sahaja disiasat oleh SPRM, itu memang kerja SPRM. Saya tidak arahkan kerana saya tidak mahu memfitnah, katanya dalam kenyataan tersebut. Beliau turut menambah, saya sendiri melalui liku-liku hidup yang susah. Jadi apabila ada kuasa, takkan saya nak buat kerja sebegitu, iaitu politik dendam. Kalau lakukannya, maknanya kita serupa saja dengan pemimpin dahulu, kata Datuk Sri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri menegaskan tidak akan bertolak ansur dengan mana-mana menteri serta timbalan menteri dalam kerajaan perpaduan mahupun bekas menteri sekiranya mereka terlibat dalam kes rasuah. Menurutnya, dalam perkara itu, semua badan penguat kuasa seperti SPRM, Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Bank Negara dan Polis Diraja Malaysia PDRM telah diarahkan untuk menjalankan tanggungjawab dengan tegas dan berani dalam kes rasuah. Anwar berkata komitmennya untuk membentas amalan rasuah
diterima baik dan tidak pernah dibantah oleh setiap parti dalam kerajaan perpaduan. Ini termasuk segala perancangan untuk setiap pembangunan di negara ini. Dalam kerajaan ada UMNO, Barisan Nasional, DAP, GRS, Gabungan Rakyat Sabah dan GPS, Gabungan Parti Sarawak. Belum pernah saya dapat sekalipun apa-apa bantahan daripada mereka, sama ada untuk pembangunan umat Islam, tata kelola dan benteras rasuah. Katanya lagi, saya dengar bantahan dari luar sahaja. Tidak hadapi masalah sebab kita melakukan perbincangan. Maka berilah peluang kita mentadbir negara ini kerana ia hampir rosak. Siapa jadi menteri dan semua kaya raya itu kena tukar, kata Anwar. Denyut tadi suara rakyat bergemar di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini. Perkara yang paling dahsyat pernah saya baca adalah perkara ini, saya fikir. Bayangkan 44 juta ringgit tunai. Berapa banyak tu? Cuba kamu komen, mana tahu ada yang kerja bank kah, kerja memang accountant kah, kerja memang dealing with money, cash money. 44 juta cash ni berapa banyak? Mana tahu kamu ada pengalaman, cuba komen. Berapa banyak 44 juta ini? Berapa bag? Cukupkah satu kereta? Tapi memang betul, pelik tapi benar, tapi ini sudah terjadi. 44 juta ringgit Malaysia cash ditemui di pejabat, di rumah bekas orang pengarah Jabatan Air Negeri Sabah. Aduh, patutlah di kampung kami tiada air. Patutlah banyak kampung tidak ada air. Rupanya ramai orang pencuri. Aduh, pencuri. Tapi kita tak tahulah. Kita belum tahu lagi dia ni pencuri ke tidak. Tapi yang jumpa ni, 44 juta ringgit ditemui di pejabat dan rumah. Kenapa ada 44 juta ringgit di pejabat dan di rumah? Kenapa yang tak kasih masuk dalam bank? Apa yang takut? Mahkamah Seksyen. Mahkamah Seksyen di Kota Kinabalu diberitahu bahawa wang tunai melebihi 44 juta ringgit. Punya banyak. Gila nak buat apa dengan 44 juta ringgit tunai ni? Ditemui di pejabat dan di rumah. Di pejabat pun ada, di rumah pun ada bekas pengarah Jabatan Air Sabah, JANS, iaitu Awang Muhammad Tahir Muhammad Talib. Perkara itu dimaklumkan oleh Ketua Pasukan Serbuan Nombor 8, Hishamuddin Muhammad Esa, 49 tahun, semasa pemeriksaan oleh Timbalan Pendakwa Raya, DPP Mahdi Abdul Jumaat. Hishamuddin memberikan keterangan itu sebagai saksi pendakwaan ke-40 di hadapan Hakim Abu Bakar Manat dalam perbicaraan untuk skandal rasuah terbesar di Sabah itu. Beliau berkata lebih 23 juta tunai ditemui semasa di serbuan di pejabat Awang Tahir, AG Tahir, pada 4 Oktober 2016 di Wisma Muiz. Bayangkan di pejabat ada 23 juta ringgit. Aduh, banyaknya. Yang hairan di pejabat tu, staff dia tidak tahu kah? Macam mana duit 23 juta itu ada di pejabat? Waktu orang bagi duit itu, orang tidak nampak kah? Ha, ini lagi syok. RM62,500 ditemui dalam beg bertanda Tahir di meja Awang Tahir. RM62,000 di meja. Wang tunai selebihnya ditemui di tiga lokasi lain di dalam bilik pantry. Di pantry. Di sofa dengan tiga tempat duduk, kabinet TV serta kabinet kayu. Katanya sambil menambah, bilik pantry itu di belakang, berada di belakang meja Awang Tahir. Beliau turut memberi keterangan bahawa setiap bungkusan wang di antara RM50,000 dan RM100,000, dan hanya Awang Tahir yang mempunyai akses
ke bilik pantry di pejabatnya. Bilik pantry itu adalah bilik dengan papan tanda go away di pintunya, di mana timbunan wang tunai dipercayai ditemui dan dirampas oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Hishamuddin turut memberitahu pada hari yang sama, lebih kurang ataupun lebih daripada 21 juta ringgit ditemui ketika pasukannya menyerbu rumah Awang Tahir di Sembulan. Menjawab satu soalan lain, beliau berkata, lebih 8 juta ringgit ditemui dalam sebuah bilik di tingkat 3 rumah itu. Beliau turut berkata, 86 jam tangan berjenama dan mewah serta 921 barang kemas turut ditemui di rumah berkenaan. Saksi itu selanjutnya memberi keterangan bahawa pasukannya kemudian menemui wang tunai 9 juta ringgit dan 4 juta ringgit Malaysia masing-masing di dalam kereta Mazda dan Mercedes-Benz. Kira-kira 9 juta ringgit ditemui dalam sebuah kereta Mazda. Wang itu dimasukkan ke dalam beberapa beg yang disimpan di dalam bonet kereta. Ketika itu kereta diparkir tidak jauh dari pagar rumah yang diletakkan di luar pagar rumah. Sebanyak 4 juta ringgit lagi ditemui di dalam sebuah Mercedes-Benz. Wang itu dimasukkan ke dalam beg dan dimasukkan ke dalam bonet kereta, katanya. Dahsyat tak dahsyat? Sila komen. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.